I go A, Aman go B, kau go B pula je. Can do it. Can do it. Dua game. Ayo mai. Laying down smoke. Throwing flashbang. Deploying flashbang. Freebie. Ah. Ni suka datang B. Many B. Ramai. B. Ramai. Dah in lah. Duduk ramai-ramai kat van tu. Belakang kau ada dulu. Lagi seorang. Come on, guys. Open up. Yeah. Oh,